Baik, umumnya 32 jenazah tragedi MH17 dari Malaysia sudah pun dikenal pasti setakat ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Liao Tiong Lai memaklumkan daripada jumlah itu hanya jenazah penumpang Tambi G dari Sarawak yang masih berada di Belanda dan akan dibawa pulang pada satu istiadat penghormatan yang akan ditetapkan kelak. Tiong Lai berkata Kementerian Pengangkutan akan bekerjasama dengan semua kementerian berkaitan dalam memastikan pengurusan jenazah diselesaikan dengan sempurna. 587 body parts yang telah pun kita bawa ke Hilversum Center, Netherlands, dan seramai 183 bodies atau jenazah telah dikenal pasti. Bakinya sebanyak 115 orang lagi masih lagi dalam siasatan dan identification proses. Oleh itu, kita bagi rakyat Malaysia, kesemuanya 32 orang telah dikenal pasti, dan kita sampai besok kesemuanya 31. Satu lagi iaitu jenazah Tambi G akan kita bawa pulang dalam sesi yang seterusnya. Dalam pada itu, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata, 4 daripada 9 jenazah yang akan tiba pada Selasa akan diterbangkan ke negeri masing-masing menggunakan helikopter EC-725. Ada 2 yang akan dihantar melalui helikopter, iaitu di Teluk Intan, iaitu untuk Mr. Sanjit Singh Sandu. Muhammad Firdaus ni akan dibawa melalui helikopter daripada sini direct ke Teluk Intan, iaitu di solat jenazah di Masjid Seri Setia, dan di situ kami difahamkan bahawa Sultan Perak Baginda hendak bersama sebelum dibawa ke tanah perkuburan, iaitu Jalan Sultan Abdullah di Teluk Intan. Dan satu lagi iaitu jenazah nombor 8 dan 9, iaitu Madam Lo dan Mr. Fan. Istiadat penghormatan jenazah pada Selasa akan turut dihadiri Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak.